Line diorang memang selalu busy. Tapi diorang bukan nak avoid klien. Siti minta tolong jap. Boleh tak sambungkan satu klien ni dekat you? Have a great day ya. Ini mama kami. Kadang-kadang dia boleh jadi pelupa. Lepas ayah tinggalkan kami, hidup kami terus berubah. Mana spek mama? Mama mula bekerja untuk menyara keluarga kami. Hello, selamat pagi. Boleh saya bantu? Don't worry, this is not a scam. Oh, Cik busy? Eh, Cik nak nombor saya? Saya tak boleh bagi nombor saya. Sekolah macam mana? Okey. Okey. Mama sekarang tengah kerja keras. Promise dekat mama korang berdua be okay, please. Dia jarang ada masa untuk kami. Balik lambat tu. Biasalah. Nombor yang anda dial tiada dalam perkhidmatan. Tut.